petang ni tadi saya baru didatangi oleh pegawai SPRM yang menyerahkan saya satu file yang mengandungi affidavit yang beliau mengatakan bahawa saya akan dihadapkan ke mahkamah pada 8 hari bulan 8 hari bulan untuk satu tujuan komital bagi mendakwa saya sebagai telah melakukan apa yang dipanggil sebagai menghina mahkamah. Ini hanya zaman Latifah Koya je boleh buat. Dia sanggup hantar pegawai SPRM daripada Kuala Lumpur datang ke Tanjung Piai ni. Kita orang lari bersama dengan Datuk Najib. Nampak sangat desperate sangat Latifah Koya ni. Kalau kita tengok bila dia mengenakan apa dipanggil dia mengambil tindakan kepada pimpinan-pimpinan UMNO termasuk Tok Mat Maslan. Kita tengok orang-orang yang dulu contohnya macam Mas Ermiati telah digugurkan daripada senarai. Kemudian dalam masa yang sama juga kita tengok mereka-mereka yang memang ada kes rasuah seperti Lim Guan Eng, kemudian Rafiq Melaka. Banyak kes rasuah langsung tak diambil tindakan. Tapi hari ini yang mereka sibuk mereka nak kenakan saya. Apa salah saya? Salah saya tuan-tuan ialah kerana saya melaporkan satu kesalahan rasuah di bawah Akta Rasuah dan juga di bawah AMLA, Anti Money Laundering Act, yang telah dilakukan oleh seorang yang bernama Datuk Amhari. Apa yang dia dah buat? Ketika memberi keterangan di dalam Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dalam kes 1MDB Datuk Sri Najib, Datuk Amhari telah pun membuat pengakuan di dalam mahkamah mengatakan beliau selaku seorang pegawai dan kaki tangan awam, selaku penjawat awam, pegawai di Khazanah, telah menerima gaji daripada syarikat swasta Ops Solution RM25,000 sebulan. Ini salah. Terang-terang salah. Tapi kenapa Latifah Koya tak ambil tindakan? Nombor dua, Amhari juga telah mengeluarkan kenyataan di dalam mahkamah yang sama bahawa beliau telah menerima $200,000, bukan ringgit tau, US dollar, nilai dia $800,000 lebih, dia terima dan dia telah pun mengaku di dalam mahkamah. Dia terima daripada siapa? Daripada Jolo, iaitu orang yang melakukan konspirasi penyelewengan yang melibatkan dana daripada 1MDB. Ketiga, dia telah menerima jumlah wang 3.7 juta ringgit daripada pihak-pihak tertentu di dalam akaunnya di luar negara, iaitu di BSI Switzerland. Sebagai seorang penjawat awam, Latifah Koya tahu dia terima duit 3.7 juta di Switzerland. Bila saya buat report polis melaporkan tentang apa yang dilakukan oleh Amhari, sekarang ni SPRM sibuk nak penjarakan saya. Ini tuan-tuan, ini dokumen-dokumen dan juga affidavit yang telah dihantar oleh pegawai SPRM tadi. Saya nak beritahu dengan Latifah Koya, jangan dia fikir dengan apa yang dia buat ni kita akan jadi penakut kecut telur. Saya nak beritahu, lagi dia tekan, lagi kita lawan. Kalau saya duduk dalam penjara sekalipun, kita akan lawan. Kita akan cari jalan untuk lawan beliau daripada dalam penjara. Dia boleh penjarakan jasad kita tetapi jiwa kita tetap merdeka. Lawan tetap lawan. Saya nak beritahu dengan Latifah Koya, sebagai seorang penjawat awam, sebagai ketua pengarah SPRM, dia telah menyelamatkan Tengkuk Mas Emiyati. Ini kes pertama, kesalahan pertama yang dilakukan oleh ketua pengarah SPRM. Bila kita memerintah nanti, selepas kita penjarakan Tommy Thomas, kita hadapkan Tommy Thomas ke muka pengadilan kerana menyalahgunakan kuasa, Latifah Koya, you orang kedua yang kita akan penjarakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.